Yep, hold on. ¡Vamos! ¡Vamos! ตัวกันเอาไปมาตะมาถัดต่อไปแล้วตัวซาเวนใช่มั้ยวันตัวโคเดซาเวนตะลงถัดต่อไปแล้ว Three, four,
three by Sabenche. Oh my God. สามเม็ดลงปอกว่าบ่ครับ ก็บลูบ่าอีโดบ่ากันครับเนี่ยเตยโดอ่ะ 老娘不要你们<音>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  Fight off Madua. Step five. Okay, okay. Seven five seven chain mark, man. Two more to our seven five. Okay, man. 2-3 beat, and I'm a bike. I'll be seven, five, seven, chain, man. Okay, come on. There, I just want a bit, bit, bit. Five, seven, man.
7-5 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
Okay, you know, let it go. Chang, yeah, but the other thing is that I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the Ibu apa ama pergi? Aiy, pada awak kan boleh tu, jadi ingat lah. Mana macam tu? Pai ni mana? Oh. Pai pai satu, pai mana? Kau mah, ya, tanya tu dengan tu. Eh, bukan lain tu. Tapi lah, nak tahu apa yang kau nak. Ayah, ayah, ayah. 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 That five year old, he doesn't serve in heaven. Magabia. One five year old. One five, you are we? Yeah, yeah, I see more in a little gun, don't you? One five. Oh, my God, they have a chance to eat that. One five, 阿西，俺们做那么久。过年今天来晚了，路上那生意比没。哈哈哈哈哈。你咋办？你咋办嘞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 ？你咋办
我说你，阿七的，哎，搞，要搞那个，你跟阿七，哎，我是吧，三百七吗？我是三百七的。 哦，买过。嗯。OK了，我们做完了。都在店里吧？咋不那么感觉？ 7万嘛，7万嘛，过的啥呗？龙，他包完了没？没有啊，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 没
2 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9 7 9